in 7.3. Okay, so 7.3 solutions of trigonometric equations. So we can divide the cases in solving trigo into 3 cases. Okay, so dia ada 3 cases yang berbeza lah. So case yang pertama, awak akan jumpa soalan melibatkan trigo equation yang ada single trigo function. Okay, so apa maksud single trigo function? Single maksudnya dia satu je lah, there is only one trigo function. Ada satu term sahaja yang ada trigo function. Yang lain term dia adalah constant. Okay, so contoh soalan. Let's say kita ada sin x equals to 1/2. Contoh. Okay, so bila tengok dekat soalan ni, this example, so I have this single trigo function which is sin and it's equal to 1/2. Dia sama dengan constant. So ini adalah maksudnya single trigo functions. Dia very straightforward. So awak just terus je gunakan teknik larkah untuk solvekan dia. Okay, so another example yang saya boleh bagi is contoh example lain, maybe saya bagi sin 2 theta sama dengan 4. Tak boleh 4 sekian lah. So let's say saya bagi 0.23 contoh. Okay, so sin 2 theta is equals to 0.23. Okay, and then another example lagi, maybe cot 2 theta minus 30 degrees, which is equals to 1/5. Contoh. Okay, so bila tengok dekat example ni, dia ada satu je trigo function. Dekat sini sin, okay, and then dekat bawah ni adalah cotangent. Okay, so asalkan dia satu, so tak kisahlah is it sin or is it cos, tangent, cotangent, secant ataupun cosecant, asalkan dia single. So itu kita panggil dia sebagai single trigo function. Okay, so the second case is when you have trigo equations in quadratic form. Dalam bentuk kuadratik. So kuadratik awak dah biasa jumpa, cumanya bukan dalam bentuk trigo. So awak biasa jumpa x square plus 3x plus 1 contoh equals to 0. So itu adalah kuadratik yang biasa awak jumpa. Okay, kalau soalan melibatkan trigo, dia tak ada beza pun. Cumanya beza dia hanyalah pada function yang di-squarekan tu adalah dalam bentuk trigo. Okay, so example yang saya boleh bagi, let's say kita ada tan square x and then plus 3 tan x, okay, and then plus 2 equals to 0. Contoh. Okay, so ini contoh yang pertama. Baik. Let's say pada this one. Okay, tan square x plus 3 tan x plus 2 is equals to 0. Okay, so ini adalah contoh kuadratik. Beza dia hanyalah dekat sini tan, dekat sini pun tan. Okay, so ini kuasa 2, sini kuasa 1, sini kuasa kosong. So that's why lah dia dalam bentuk kita panggil sebagai kuadratik. Okay, so nak solvekan yang ini pun senang je sebenarnya, tak ada masalah. So the only problem yang awak kena solvekan untuk soalan kuadratik, let's say, kalau awak ada contoh macam ni. So example, saya bagi sin square x plus secant 2x plus 1 equals to 0. Contoh Okay, so soalan ni sebenarnya dia adalah soalan yang melibatkan quadratic form juga. Okay, tapi kita ada 2 masalah sekarang ni. So masalah pertama is that kita punya trigo function, satu sin, satu lagi secant. Okay, so masalah kedua is kita punya angle dekat sini x, dekat sini adalah 2x. Okay, kalau awak perasan dekat example atas tadi, kalau dekat sini tangent, dekat sini pun mesti tangent. Kalau dekat sini x, satu je, one single angle, this one kena single angle juga. Okay, tapi dekat second example yang saya bagi ni, trigo function dia tak sama, angle dia pun tak sama.
Okay, so dua benda yang awak mesti pastikan before awak boleh settlekan dia dalam bentuk kuadratik. So, benda pertama, you need to make sure that it is having the same angle. Same angle. Okay, so second thing is mesti same trigo function. Like this. Okay, so mesti pastikan dia same angle macam dekat atas, x kat sini, sini pun x. Okay, and then dia mesti same trigo function. This one here is tangent, this one here is tangent as well. Okay, so awak kenalah modify sikit soalan awak yang this one. So tukar dulu maybe dia punya angle, lepas tu dah tukar angle, dah single-single, macam mana nak jadikan dia satu je trigo function. Okay, so that is for the second case. Alright, so last case is when you have trigo equations in the form of A cos theta plus B sin theta. Plus minus lah, this one. Okay, so contoh soalan dalam bentuk maybe saya bagi 2 cos theta plus, minus 3 sin theta equals to 1. Example. Okay, so bila kita tengok soalan ni, sekarang dia adalah combination of cos and also sin. Okay, so kebiasaannya kalau awak nampak soalan, maybe awak boleh try modify soalan tu sampailah dia jadi single ataupun sampai dia dapat kuadratik. Okay, tu biasanya lah kalau ada jumpa soalan-soalan macam ni, contoh. Okay, ataupun soalan macam ni. Okay, tapi bila awak jumpa combination of cos plus minus dengan sin, awak memang tak boleh nak tukar bentuk dia jadi kuadratik or single trigo function. Okay, so jangan susah-susah untuk tukar bentuk dia, no need to. So, there are only two methods yang awak boleh guna untuk solvekan this type of question. So, the first one is expressed by using T substitution. Okay, so kita guna T substitution ataupun kita gunakan yang R cos theta plus minus alpha, this one. Okay, so let me highlight it for you. So, this is the first method in terms of T, and then this is the second method for this kind of question. Okay, so itu sahaja rasanya overall on the surface apa yang awak dah belajar in 7.3. Okay, semua okey ke setakat ni? Okay, saya assume okay. Right, jom. Let's continue. Okay, so saya sambung. Before saya discuss tutorial question, saya nak explain pasal positive rotation dengan negative rotation. Okay, so biasanya soalan yang melibatkan solving, dia akan bagi awak range of value. Range of theta, range of x, range of angle awak tu dia berada dekat mana. Okay, so contoh soalan, maybe kadang-kadang dia bagi range tu in between 0 up until 360 degree. Ni yang biasa soalan bagilah. Okay. And kadang-kadang soalan boleh bagi juga dalam bentuk maybe negative 180 degree to positive 180 degree. Contoh. Okay. So, apa beza antara dua ni adalah saya nak tekankan kat atas ni dia melibatkan hanya positive rotation sahaja. Okay. Sebab 0 is positive until 360 degree adalah positive. Okay, tapi yang dekat bawah ni dia melibatkan dua bahagian. So the first one is daripada negatif 180 sampai kosong. Negatif 180 sampai kosong. Okay, and then daripada kosong sampai 180. Right, so yang belah kiri is negative rotation. Yang belah kanan adalah positive rotation. So awak kena buat dua Cartesian plane lah in this case. One for negative, one for positive. Okay, so jom saya explain dulu. Positive rotation. So sebenarnya daripada kita punya steps, so kita gunakan steps LARQA, L-A-R-Q-E untuk solvekan quadratic, not quadratic, but solving trigo equations. Okay, so awak guna L-A-R-Q-A. Okay, so second step is where you need to find your alpha.
Okay, so alpha nama lain dia adalah reference angle ataupun basic angle. Okay, so tapi kita sebenarnya bukan nak cari alpha, kita nak cari theta. Tapi alpha is going to help you to find the theta, the angle that we want to find. Okay, so contoh kalau dekat kuadran pertama, saya letak saya punya line macam ni. This one. Okay, so kalau dekat kuadran pertama, alpha kita is located here. This is our alpha. Okay, so the angle yang kita nak cari, kawasan yang kita nak cari adalah daripada sini naik ke atas, berapa bacaan angle dia. Okay, so daripada bawah naik ke kita punya garisan tu, berapa bacaan angle. So kalau ikutkan, theta yang kita nak cari dia sama dengan alpha itself. So that's why lah theta sama dengan alpha. So that is for the first quadrant. Okay, contoh kalau dekat second quadrant pula. So kalau dekat second quadrant, let me use purple. Okay, so second quadrant, garis saya kat sini. Okay, and then my alpha is here. Ini alpha saya. Okay, so apa yang kita nak cari sebenarnya bukan alpha itu, tapi kita nak cari, we want to find from here, daripada x positif ni, pergi ke garisan warna purple tu, berapa dia punya angle. Berapa dia punya putaran dia. Kalau awak ambil, apa kita panggil, protector, letak dekat situ, berapa angle dekat situ. Okay, so that's why lah dekat situ kita punya formula in order to find the theta, warna orange tu adalah okay, keseluruhan, we know that overall from here, one complete half rotation, this one, yang saya merahkan ni adalah 180. Okay, tapi kita hanya nak yang warna orange ini sahaja. So kita akan buang this part. So we eliminate this part, macam mana kita nak eliminatekan dia, so that's why lah 180 tolak dengan alpha untuk dapatkan this one. Okay, so saya tak pernah hafal. I never remember this formula, this one dengan this one. Saya tak pernah hafal. So apa yang saya buat adalah saya faham je. So saya faham dekat mana kedudukan dia dalam setiap quadrant and how am I going to find that value. Value of theta dalam each quadrant yang ada. Okay, so that is for positive rotation. Okay, so kalau negative rotation pula, so negative rotation beza dia adalah you read the angle by clockwise rotation. Okay, so dia start dengan kosong and then dia pergi bawah negative 90, naik atas negative 100, naik atas lagi negative 270, jumpa balik negative 360. Okay, and then itu adalah beza yang pertama. Okay, so dia punya kedudukan kuadran mana still sama. This is still first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. Sama je. Okay, and then dia punya add sugar to coffee pun sama juga. So this is still A, this is S, this is T, this is C. Sama. Okay, so apa yang beza adalah dia punya angle and then dia punya macam mana nak cari theta pada setiap quadrant. Okay, so macam mana kita nak cari theta dia? Senang je. Alright, so this one awak tahu dia adalah theta equals to alpha. Okay, so untuk negative rotation, dia jadi terbalik, maksudnya yang ini dia akan pergi dekat bawah and then you just put negative. So awak letak dekat sini. Okay, so let me write it for you. So dia punya how to find the theta is theta equals to negative alpha. Okay, so dekat sini pula macam mana nak cari dia punya theta is awak ambil daripada yang bawah ni. Okay, yang bawah ni bawa naik atas and then just put negative dekat depan. Okay, so awak akan dapat theta is equals to negative dekat depan and then we know that dia adalah 360 tolak alpha. So itu adalah dia punya formula dia. Macam mana nak cari. Okay, and then the second and the third quadrant pun sama jugalah. So untuk yang ini kita ambil daripada yang bawah ni. Okay, and then letak negatif sahaja. So dapatlah theta kita is equals to negative 180. Okay, tinggal plus alpha. So you put negative dekat depan and then you bracket. This one. Okay, and then dekat the third quadrant, so follow the fourth quadrant of the positive rotation. The second quadrant of positive rotation. So it's going to be negative dekat depan 180 degree minus alpha. Itu sahaja. So jom
So soalan, kita baca dulu soalan. So solve the following equations for 0 degree included sampai 360 degree included. Okay, so kita nak kena cari theta lah yang in between that range. Right, so soalan kita sekarang ni dia dalam bentuk single trigo equations. Single trigo functions. Okay, so kenapa single? Sebab dia ada cos sahaja. So dia tak ada kawan dengan sin ataupun kawan dengan cos square, tak ada. Okay, so dia single je lah, dia seorang-seorang je kat situ kan. Okay, so tak kisah pun kalau single guys, okay je. Alright, and then let's follow the step. Okay, so bila soalan dah dalam bentuk macam ni, so kita tengok step yang kita kena buat is larkau. So the first thing adalah linear. So soalan ni memang dah dalam bentuk linear. Okay, so dah dalam linear, so terus tulis je balik. So I just rewrite it back. My first step is L. So my linear trigo function is cos 2 theta plus 30 equals to 1 over 2. Siap tahu? Okay, so ini adalah step yang pertama. Siap tak? Okay, so step kedua. A. So A ni refers to apa guys? What is this A refers to? Cuba jawab. Saya nak tengok faham ke tak? A ni refers to apa? The second step ni. Awak nak cari apa sebenarnya dekat sini? What are you trying to find here? Come on guys, please respond. Okay, alpha. Betul. Thank you Daya. Okay, so dekat sini kita nak cari alpha. So alpha adalah, nama lain dia adalah reference angle ataupun basic angle kita. Okay, so macam mana cara nak cari alpha is, saya tulis dulu subject alpha is equals to, so you just need to put cos power of -1. So dekat sini maksudnya dia adalah cos inverse. Okay, so cos inverse ataupun dalam calculator awak tekan shift, awak tekan cos. So nanti dapatlah cos kuasa -1. So shift cos 1/2. Shift cos 1 over 2. Okay, so what you are supposed to get, apa sebenarnya kita dapat kat sini? Nombor berapa ni? 8. Number 8. C. Okay, so shift cos 1 over 2, saya akan dapat 60 degree. I will get 60 degree over here. Okay, so untuk alpha, untuk reference angle, if let's say, contohlah, kalau dekat sini awak ada negatif. Okay, so you don't have to put negatif dekat sini. Tak perlu nak tulis negatif dekat sini. Okay, sebab apa? Sebab negatif tu dia akan, it tells you where your theta is. Dekat mana awak punya theta, dekat mana kuadran yang awak kena ambil. Okay, so negatif tu tak perlu masukkan. So kita hanya perlukan the positive part of the value to find our alpha. Okay, so saya akan buangkan this one. Okay, so tadi maksudnya kalau ada negatif, kita tahulah dekat kita punya cos ni sebenarnya pada kuadran yang cos negatif, which is dekat kuadran yang kedua dan ketiga. ASTC kan, so kedua dan ketiga lah. Okay, so you don't have to put the negative, hilangkan sahaja the negative tu. Kita hanya nak positif sahaja sebab kita nak cari alpha je dulu. Okay, so that is the second step. Okay, so the third step is R. R. Okay, so R ni stands for range. Okay, so untuk steps range, awak salin dulu range yang soalan bagi. This is the one question gave you. Okay, ni soalan range asal. So salin je balik. So awak ada 0 degree, less than or equal to theta, less than or equal to 360 degree. Okay, this one. Okay, tapi awak kena modifykan awak punya range sekarang ni sebab kita ada 2 theta plus 30 degree. Okay, so we have this 2 theta plus 30 degree. Tapi sekarang awak ada theta sahaja. So macam mana kita nak tukarkan this theta into 2 theta? Awak nak tambah 30 dulu ke awak nak darab dengan 2 dia? Darab 2 is... Yeah, exactly. So we multiply with 2 first. Okay, thank you. So kita darab dulu everything dengan 2.
multiply everything with 2. So, kosong darab 2, saya dapat kosong. Okay, and then in the middle, theta darab 2, saya dapat 2 theta. Okay, and then 360 degree darab 2, saya dapat 720. This one. Okay, tapi tak siap lagi. So, sekarang tinggal apa? Tinggal tambahkan sahaja dengan 30. So, let's add 30 to this one. So, kita akan tambahkan 30 to every side. Okay, so saya akan dapat yang kosong tambah 30 jadi 30. Okay, and then in the middle, saya dapat 2 theta plus 30. Okay, and then lastly, 720 plus 30 is 750. This one. Okay, so settle lah kita punya range sekarang ni. Okay, so let's continue to Q quadrant. Okay, so kalau ikutkan, bila awak tengok this range kan, berapa rotation yang awak kena buat? How many Cartesian plane yang awak kena lukis? 1 ke? 2 ke? 3 ke? Berapa? 2. 2. Kenapa 2? Kalau 2 sampai mana? 720. 720. Betul? Kalau 2 sampai 720. Jangan gaduh. Okay, so kalau 2 rotation, dia sampai 720. Tapi kita sampai 750. So sepatutnya kena tambah lagi 1 rotation. Okay, so you need to add 1 more. Right, so meh, kita buat sama-sama. So the first rotation. Sempat yang awak gaduh kat situ. Cubit kan? This one. Okay, so saya copy je lah. Copy, saya paste kat sini. Dia paste kat mana tah? Okay, so this is the second rotation. And the last rotation. Okay, tapi saya faham kenapa awak cakap 2. Jadi saya explain. Okay, so this is 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kenapa saya buat sampai 3? Sebab dia sampai 750. Okay, so jom kita labelkan kita punya angle sekarang ni dekat setiap quadrant. Okay, so first dia akan start dengan kosong. Okay, and then dia pergi 90. Lepas tu dia pergi 180 and then 270 and lastly 360 degree. This one. Okay, so this is for the first rotation. Saya bawa ke sana sikit. Okay, and then for the second rotation, it starts with 360. And then naik atas pergi 450. And then 540. 630. Rotation. Okay, and then bahagian atas is 810. But I'm just going to stop at 810. Kenapa? Okay, so kenapa saya stop dekat 810 is because the end value in my range is 750 degree. Okay, so saya tak perlulah nak lukis sampai habis ni. Tak perlu dah. Okay, so apa yang saya nak buat sekarang is saya nak labelkan saya punya range ni start dekat berapa sampai habis dekat berapa. Okay, so dia start dekat 30. This one, dia start dekat 30 tau. Okay, so dekat sini kosong. So 30 is somewhere here. So saya labelkan dekat sini is 30 degree. So what about yang bawah tu? Yang bawah tu dah tak termasuk. It is out of range. So saya buang. Saya padam macam ni. Sebab saya nak bagi nampak. So I will shade this region. Okay. Itu kawasan yang saya tak ambil. Dah tak termasuk dalam range. Okay. And then dia ends dekat 750. So 750 is somewhere here. Okay. So 750. Okay. So kawasan yang saya nak kena buang adalah kawasan yang selain daripada sini. Okay. So kawasan yang kita buang adalah yang ini. So saya akan buang semua ni. Buang. Okay. Settle. Okay, so tak siap lagi.
step quadrant kita tak settle lagi. Okay, so apa yang saya nak buat next is, so awak kena tengok dekat kawasan mana, in which quadrant is our cost positive. Which quadrant? First, second, third, or fourth? First and fourth. First and First. fourth. Betul? Satu dengan keempat lah kan? So, A, S, T, C. A, S, T, C. So, this is just A. Okay, so saya biasakan diri saya juga, saya tulis A, S, T, C dekat sini. Okay, so dekat first quadrant dengan the fourth quadrant. Okay, so let me label it with, nak guna colour apa pink colour. Okay, so saya label dekat sini. Tak ada beza pula dengan merah tu. Cakap main, biru lah. Okay, so dekat sini, satu. Dekat sini satu. Okay, and then this one here. Satu, this one satu lagi. Okay, and then lagi satu, dia dekat sini. Okay, so kenapa saya buat dia dekat situ? Okay, so kenapa yang ini dekat atas, yang ini dekat sini? Okay, so awak kena tengok, kita punya alpha sekarang adalah 60 degree. So our alpha right now is 60 degree. So daripada sini sampai sini adalah kita punya alpha. Kat sini adalah 60 degree. So 60 degree tu termasuk dalam kita punya range. That's why lah untuk yang ini dia included. Okay, tapi untuk this one, kalau awak tambahkan 720 tambah 60, awak akan dapat 780. So 780 is already out of range. So that's why lah kita tak akan consider this one. Buang je terus. Okay, dah tak termasuk dah dalam range kita. So kita hanya fokus dekat yang first dengan second rotation sahaja. Okay, so let's continue. Okay, sekejap boleh faham tak setakat ini explanation saya? Faham. Okay, good. Yang 3 orang share device tadi tu, boleh faham ke? Okay, Miss. Boleh. Okay, Sherilyn okay? Okay, saya assume okay. Okay, so jom kita sambung. Okay, so itu adalah, this is the first quadrant. Okay, and then the fourth quadrant, di kat sini, this is the alpha. Okay, and then this is alpha as well. Okay, so jom kita cari satu-satu nilai tu. Okay, so step terakhir is A, which is final answer. Okay, so final answer ni, awak kena berhati-hati. You need to be very careful in writing your subject. So subject awak, dia akan follow dekat sini. Okay, ataupun awak boleh juga tengok dekat atas ni. So your subject, your first subject supposed to be 2 theta plus 30 degree. 2 theta plus 30 degree. Okay, barulah cari sama dengan apa. Okay, so untuk the first value, untuk the first value guna warna orange. Okay, so this one. Okay, so for the first value, so kita nak cari daripada sini sampai atas ni berapa dia punya 30. kebesaran Eh? first quadrant dia simple je. Betul? 30 ke 60? Saya pun betul je kan? Sepatutnya dia adalah 60 degree. Okay, sebab nilai di first the value of alpha itself. So itu adalah nilai kita. Okay, so itu untuk first quadrant. Okay, untuk second value pula, let me use different colour, warna hijau. This one. Okay, so kita nak cari sebenarnya daripada sini, daripada X ni, pusing sampai sini. That is the value that we want to find. Okay, daripada sini sampai sini. Itu sebenarnya yang kita nak cari. So macam mana nak cari nilai itu? So we know that one whole rotation is 360. Okay, so buang satu bahagian which is buang alpha. So tolak dengan 60.
So that is the second value. Settle. Okay, next one. So the third value is so 360 tambahkan sahaja dengan alpha. Dapatlah third value 360 plus 60 degree. Okay, that is the third value. And then lastly, let me use pink color. Okay, so kita nak cari daripada sini pusing sampai sini. So itu adalah value theta yang kita nak cari. Okay, so kalau ikutkan one whole rotation is 720. So kita buang bahagian alpha. So 720 minus alpha is 60 degree untuk dapatkan jawapan. Okay, so saya simplifykan dulu this one. So the first value is 60 degree. Second value is 300 degree. Third value is 420. And lastly is it's 660. Okay, this one. Okay, tapi soalan nak kita cari 2 theta plus 30 ke theta sahaja? Okay. No response. Cepat. Kita nak cari theta ke kita nak cari 2 theta plus 30? Theta. Theta plus Theta. Theta plus 30. Okay, so awak rasa mana yang betul? Kita nak cari theta ke kita nak cari 2 theta plus 30? Bincang dua orang. Okay, so Theta. kalau ikutkan betul. Okay, so bila soalan kata solving, awak kena cari nilai theta sahaja. Okay, kalau dibagi dalam 2x, let's say you need to find just x sahaja. Okay, so itu maksud solving trigo. So kalau dalam soalan ni, apa yang awak cari sekarang, the value that you have found right now is 2 theta plus 30. Okay, so maksudnya 60 is equals to 2 theta plus 30, 300 is equals to 2 theta plus 30, all this is equals to 2 theta plus 30 degree. Tapi kita nak theta sahaja. So awak kena reducekan this sampailah dia dapat theta. Okay, so any changes yang awak buat dekat this one should also be applied to this and this one. Okay, so saya tunjuk satu bahagian saja, nanti awak settlekan sendiri. So, kita ada 2 theta plus 30 tadi. So, kita nak reducekan sampai theta, saya akan hilangkan dulu 30 degrees. So, I am going to minus 30 to every number that I have. Okay, so saya akan ada 2 theta sama dengan, so 60 minus 30, you get 30. Okay, and then 300 minus 30, you get 270. Okay, and then 420 minus 30 is 390. And then lastly, 660 minus 30 is 630. Okay, tapi tak settle lagi. Kita nak cari theta. So macam mana nak cari theta? Bahagikan everything dengan 2. Okay, dah yang ni settlekan sendiri. Okay, so itu sahaja untuk soalan nombor 8C. Okay, so ni nombor 10. Okay, so soalan ni dia cakap solve the equation blah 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 is equals to 1 for 0 sampai 2 pi. Okay, so kalau tengok dekat soalan ni, dia macam a bit complicated kan kalau awak tengok. Okay, so awak kena cari, you need to find the pattern for this equation. Okay, so okay, kalau awak perasan, if you notice, dia ada set 2 dekat sini and dia also ada set 2 dekat sini. So dia ada skala yang sama, the same constant. So saya bawa keluar dulu that skala. Okay, I bring that out. So saya akan dapat set 2 dekat luar. Okay, and then in bracket cos 2x.
cos x. And then plus sine 2x sine x. 1. Okay, salin je balik. Saya kawan ni. Okay, so next. So, apa lagi awak perasan dekat sini? Angle dia sama tak kalau ikutkan? Ada persamaan pada angle dia tak? Cuba tengok dia punya pattern tu. Look at the angle. Dekat sini 2x. Dekat sini 2x. Dekat sini x. Dekat sini x. Okay, so dekat situ kita nampak satu pattern sebenarnya. So this one over here is 2x. This one over here is 2x. And then this is x. This is x. So saya nak gantikan x, 2x dengan x tu jadi a dengan b. So 2x is a. X is b. Okay, so apa lagi awak perasan dekat soalan ni? What else do you notice in this question? Cepat guys, come on. Apa lagi awak perasan selain daripada angle dia? Hello? Anyone nak cuba? Okay, tak apa. Saya sambung sendiri. Alright, so dekat sini adalah cos. Dekat sini cos. And then another one, this is sine. This is sine. So kalau awak perasan, kalau awak dah tengok betul-betul yang saya highlightkan dan saya bulatkan ni, dia sebenarnya refers to formula apa? Betul, compound angle formula. Okay, so dia sebenarnya adalah compound angle formula. Which compound angle formula adalah compound angle melibatkan cos. Okay, so kita tengok balik compound angle formula. Kalau awak ada cos A plus B. Okay, so dia sama dengan cos A cos B plus ke minus. Dekat sini plus ke minus? Cepat. Kalau dekat sini plus, dekat sini jadi apa? Minus. Okay, so dia terbalik lah. So dia terus tulis plus minus and then this one minus plus. Okay, so cos A cos B minus plus sin A sin B. Macam ni. Okay, so kita tengok dekat sini. This one over here is plus. So bila dekat sini plus, maksudnya dekat depan ni adalah minus. So kita akan ambil the minus part. So this one saya resize. Saya letak kat tepi. Okay, so apa yang kita ada sekarang is set 2. Okay, and then multiply with cos 2x minus x. Okay, so kenapa 2x minus x? Sebab kalau ikutkan dia adalah a minus b. So a kita adalah 2x, b kita adalah x. So just put bracket dekat sini. Okay, and then equal to 1. Okay, so let's simplify this one. So awak ada 2x tolak x, so dapatlah x sahaja. So terus dapat jawapan set 2 cos x equals to 1. Okay, so dah sampai sini. Awak nak saya sambung ke awak nak saya tersendiri? You want me to continue or you will continue it on your own? Guys, please don't leave me hanging. Continue. Continue. Okay. So saya sambung. Boleh? Tak ada masalah. Right. So let's
Jom kita tengok soalan ni, macam mana kita nak solvekan dia. Okay, so the first step in solving dia mestilah linear. Okay, kalau tengok soalan kita sekarang memang dah dalam bentuk linear. So cos kita satu sahaja single and dia adalah kuasa satu. Okay, so my first step apa yang saya akan buat, saya tulis L. Okay, so saya akan pindahkan set 2 ke kanan. I will get cos x is equals to 1 over set 2. Like this. Okay, so dapatlah cos x equals to 1 over set 2. Okay, so that is the first step. So second step is A. Okay, so A ni refers to apa? What is A refers to? So dia refers to alpha kan? Okay, so nama lain alpha adalah reference angle ataupun basic angle. Okay, so saya akan tulis alpha. So awak tak perlu tulis benda lain, just straight away write alpha as your subject. Okay, and then equals to. So macam mana cara kita nak cari alpha is you just need to inverse the cos, which is cos inverse, and then 1 over sec 2, like this. Okay, settle. So ambil kalkulator, tekan terus dapat nilai. So berapatah nilai dia yang ni? Sepatutnya dapat, okay. So this one, okay. So awak kena tengok pada soalan dulu. You need to take a look at this range yang soalan bagi. So sekarang soalan bagi awak range dalam bentuk pi. Dalam bentuk quadrant. Sorry, bukan quadrant, radian. This one. Okay, so dia dalam bentuk radian. So bila soalan bagi dalam bentuk radian, dekat sini nilai awak mesti dalam bentuk radian juga. Maybe dalam bentuk pi ataupun nombor point. Okay, and then sampai bawah pun mesti dalam bentuk radian juga. Semua jalan kerja must be in radian form. Kalau soalan bagi dekat sini dalam bentuk degree form, meaning that daripada sini kena degree sampai bawah must be in degree form. Okay, so sekarang dia dalam bentuk pi, meaning that dia dalam radian. So you need to make sure that your calculator is in radian mode dulu before awak continue. Okay, so pastikan awak punya calculator tu dalam radian ataupun dalam degree dulu. Okay, so dah betul-betul pastikan baru terus continue lah. Okay, so this one awak sepatutnya akan dapat, you are supposed to get pi over 4. This one. Okay, ada calculator yang tak boleh read pi over 4. Maybe dia bagi dalam bentuk decimal. Tak ada masalah. Okay, okay, so that is pi over 4. Alright, and then that is the second step. Okay, so contohlah kalau dekat sini soalan ni bagi negatif. So awak ada cos x equals to negative 1 over sec 2. Okay, in order for you to find the alpha, you don't have to put negative. Awak tak perlu nak masukkan negatif dekat sini. Okay, don't have. Sebab negatif tu function dia untuk bagi tahu awak punya theta tu di dekat kuadran yang keberapa. Okay, so this negative is gonna tell you where your theta is dekat kuadran 1 ke, 2 ke, 3 ke, 4 ke and so on. So tak perlulah nak masukkan negatif dekat dalam ni. Kita hanya nak cari alpha sahaja. Okay, so tu contoh kalau dia ada negatif lah. Alright, so next. LAR. R is for range. So range, untuk step range, awak salin dulu soalan bagi apa. So soalan bagi kita daripada 0 sampai 2 pi. So we have 0, x, 2 pi. Okay, ini apa yang soalan bagi kat kita. Okay, so kita salin dulu apa yang kita ada. Okay, and then kalau lah contoh, let's say dekat sini awak ada 2x, dekat atas ni awak ada 2x. So you need to modify the range untuk dapat sama macam linear awak. Okay, so daripada x kenalah darabkan dengan 2. So darabkan dengan 2 dekat semua tempat. Darab dengan 2. Okay, so contoh kalau ditambah pula dengan benda lain. Let's say dia tambah dengan 30 degree, let's say. So awak kena tambah juga dekat yang range ni, tambah 30, tambah 30, tambah 30 dekat semua part. Okay, so tu contoh kalau dekat linear awak ni, soalan ni, dia punya x adalah this one. This is the angle. So awak kena tukar dekat sini sampai dapat sama macam atas. Okay, so tu contoh. So saya pada balik. Okay, settle. Right, so let's continue. So kat sini settle lah kita punya step sebab memang dah sama x dengan x. Okay, next step is quadrant. Okay, so kalau tengok dekat sini, ada berapa rotation yang kita kena buat?
how many rotation or how many Cartesian plane yang awak mesti lukis? 1, 2, 3. I'm waiting. Faham tak soalan saya? Berapa banyak Cartesian plane ataupun berapa banyak rotation yang awak kena buat based on this range yang awak ada? Yes, just one sahaja, okay? Sebab daripada 0 sampai 2 pi, that is one complete rotation. Okay, so saya lukis satu saja Cartesian plane. This one, and this one. Okay, so next apa yang saya akan buat is I am going to insert the value of angle dekat setiap quadrant. So dia akan start dengan 0, it starts with 0. Okay, so soalan ni soalan melibatkan radian. So degree dekat sini pun mesti bukan degree, angle dekat sini pun mesti dalam radian juga. So it starts with 0 and then dekat atas adalah pi over 2. Okay, and then it goes to pi and then dia pergi 3 pi over 2 and then lastly adalah 2 pi. Okay, and then apa yang saya nak letak adalah I will put the ASTC, ASTC ataupun attributed coffee, okay, to denote which quadrant yang positif ataupun which quadrant yang ada trigonometric. Okay, and then next thing yang saya nak buat adalah kita akan cari quadrant mana cos kita ni positif. In which quadrant our cos will be positive? 1, 2, 3, 4. Ke semua? Ke tak ada pun? Satu dengan 4. So, which is A dengan C. Okay, so saya akan buat garisan dekat these two quadrant. The first one dekat sini and then the second one dekat sini. Okay, and then I will label dekat mana saya punya alpha. So, this is my alpha and this is my alpha. Okay, tapi kita bukan nak cari alpha tau. Alright, so let's continue the last step. So last step is A, which is answer. Okay, so untuk step yang terakhir, okay, so nilai yang pertama akan datang daripada yang ini. This is the first value. This is the second value. Okay, so untuk first value, sebenarnya kita nak cari bacaan angle daripada sini naik pergi atas. So itu adalah sebenarnya kita punya X. Right, so untuk the first value X is equal to the alpha itself, which is equals to pi over 4. This one. Okay, kenapa saya rasa terpelik je jawapan dia? Betul, pi over 4. Okay, so that is the first value. Okay, so before that, this one, apa yang awak nak tulis dekat depan ni, dia mesti sama dengan apa yang awak ada dekat sini dan dekat sini. Okay, kalau dekat sini X, dekat sini pun X, dekat sini dia jadi X sahajalah. Kalau lah contohnya dekat sini adalah X plus 30 degree. So dekat sini pun jadi X plus 30 degree. Contoh. Okay, so kita akan follow je apa yang ada dekat sini, letak dekat sini. Okay, so dalam this case dia simple. So dia adalah X sahaja. So just put X as your subject. Okay, so next. The second value yang kita nak cari, saya buat warna hijau. Okay, so kita nak cari daripada sini, pusing sampai jumpa line dekat sini, berapa dia punya angle? Berapa bacaan dia untuk yang warna hijau tu? Okay, so macam mana kita nak cari yang warna hijau tu adalah, we know that one complete rotation is 2 pi. Okay, so daripada sini, pusing habis adalah 2 pi. Okay, tapi kita hanya nak warna hijau ni sahaja. So awak kena buang yang this part. So we are going to eliminate this part. So this part adalah kita panggil sebagai alpha. So dapatlah dekat situ 2 pi minus with alpha. Okay, so final answer awak akan dapat pi over 4. Okay, and then 2 pi, sorry. This is pi over 4.
Okay, so 2 pi minus pi over 4, 2 times 4 is 8, 8 minus 1 is 7. So dapatlah 7 pi over 4. Inilah jawapannya. Okay, that is all. Seorang kira, ada soalan tak? Okay. Yang lain nak kira, Fatin je daripada reply. Okay. Okay. Okay, barulah nampak student saya daripada kelas ni. Saya ingatkan Fatin je dalam ni tadi. Okay, so kalau tak silap saya, dalam jawapan yang diberi, banyak salah. Jawapan-jawapan untuk 7.3 ni banyak yang tak betul. Banyak yang salah, banyak yang keluar daripada range. Okay, so apa yang awak boleh buat, kalau contohnya awak dah dapat jawapan, lepas tu jawapan tak sama ataupun awak tak yakin jawapan awak betul atau tidak, what can you do is you can try substitute back the value. Okay, so maksud substitute back is awak ada nilai pi over 4. Okay, so awak try masukkan balik dalam ni. Dalam X, X, X dengan X. So sepatutnya awak akan dapat sama dengan 1. Okay, and then try second value, masukkan balik dalam this one, this one, this one, and this one, you are supposed to get 1. Okay, kalau jawapan awak betul, dia memang akan dapat 1 lah. Kalau salah, dia akan dapat mengarut. Jawapan dia jadi sangat berbeza. So kena check balik kat mana awak salah. Okay, so jom 11C. Okay, so soalan 11C, dia cakap solve the following equations. Okay, so soalan ni kalau ikutkan di dalam bentuk kuadratik. So untuk example yang pertama, soalan yang pertama, dia memang bagi sin dengan sin and you also have theta dengan theta. So this one boleh terus solve kan, tak ada masalah. Okay, so untuk soalan kedua dan soalan ketiga, dia beza sikit, B dengan C ni. Okay, kalau tengok dekat sini, awak ada theta, dekat sini ada 2 theta. Dia tak boleh angle yang berbeza. So awak kena tukarkan angle yang 2 theta ni into just a single theta yang consist of cos. Kenapa dia consist of cos? Sebab kita nak cuba dapatkan trigo function yang sama. Okay, so kejap saya salin double angle formula. Pastekan dekat sini. Okay, this one. Okay, so kita cuba nak capai same angle dengan same trigo function. This is what we are trying to achieve dekat sini before kita boleh solvekan quadratic. Okay, so kalau tengok dekat second example ni, awak ada cos square theta, awak ada cos. Cos dah sama tapi masalah kita dekat angle. So tengok pada formula this one, cos 2 theta, ada tak any formula yang consist of cos sahaja? Okay, so this one, ada tak formula yang consist of cos sahaja? So bila tengok dekat sini, cos 2 theta, dia ada 3 formula. This one, tapi dia ada sin. Okay, and then this one, dia ada cos sahaja. And then this one ada sin pula. So kita tak nak sin, kita nak yang ada cos sahaja. So we are going to use this second formula. So itu dia punya teknik lah. Okay, so that is for the second question. So for the for the last question, saya pada balik. Okay, so for the last question, kita ada, so kita ada 5 tangent x minus cot 2x plus 5. So untuk soalan nombor 11 ni, okay, apa yang saya cuba nak buat dulu adalah, sebentar ya. Okay, so saya nak cari ada tak formula yang ini. So ni adalah tan x single. Okay, dekat sini adalah cot adalah 1/tan. So macam lebih kurang kan tan dengan tan. Tapi problem kita dekat sini adalah double angle. So again, I'm going to use double angle formula untuk tukarkan kita punya soalan sekarang ni. So we have cotangent 2x. Okay, and then dekat sini kita ada tan 2x. So macam mana nak dapatkan formula for cotangent 2x? Saya tukarkan sahaja dia punya kedudukan. Maksudnya yang ni pergi bawah, yang bawah pergi atas. So saya dapatlah formula for cot 2a is equals to 1 minus tangent 2a over 2 tangent a. This one. Okay, so kita dapatlah formula yang ini.
Okay, so jom kita try buat soalan C. So saya substitutekan formula yang saya dapat tadi. So I have 5 tan x minus 1 minus tangent square x over 2 tangent x is, plus 5 is equals to 0. Okay, so kalau tengokkan dekat sini, kita ada satu denominator over here. So I don't want this denominator sebab kita nak jadikan dia linear. Maksudnya bukan linear, kita nak jadikan dia satu line sahaja. So I will multiply everything that I have with 2 tan x. So darabkan semuanya dengan 2 tan x. Okay, so saya akan dapat 10 tan square x. Okay, and then minus 1 plus, kenapa dia jadi plus? Sebab minus this one. Okay, and then minus dengan minus. So minus dengan minus dapatlah plus. So you get plus tan square x and then plus 10 tan x is equals to 0. Okay, so let's simplify this equation that we have. So saya ada 10 tan square dengan tan square. So tambahkan dapat 11 tan square. This one. Okay, and then I have plus tan 10 tan x. And then lastly I get minus 1 is equals to 0. Okay, so dah dapatlah dalam bentuk same trigo function. So this is tan, this is tan. Okay, and then it is also a same angle. This one is x, this one is x as well. Okay, so kita substitute. So let's substitute any unknown that we want. So I am going to let m equals to tan x. So saya akan dapat 11 m square and then plus with 10m minus 1 is equals to 0. Okay, so ini tekan je calculator untuk dapatkan nilai dia. So you will get a factor of 11m minus 1 multiply with m plus 1 equals to 0. So m. Okay, sekejap. Awak di kelas ke lepas ni? Tak ada. Pukul 9 baru. Ada? Oh tak ada Lepas ni tak ada. Tak ada. Okay, so kalau tak ada, saya try habiskan pukul 7.55 lah. Sebab lepas tu saya ada kelas pula. Okay, so jom kita sambung. Okay, so apa lagi saya nak buat lepas ni? Okay, so dah settle. Kita dah dapat dua value of m. So what we need to do right now is awak kena cari m tu bukan yang kita nak cari. We don't want to find m. We want to find x. Okay, and then m is equals to tan x. Oh, padam pula. This one. Okay, so saya buat dekat lagi satu page. I divide it into 2 parts. Sebab kita ada dua nilai. Okay, so the first step saya tulis L dulu, which is linear. Okay, so belah kanan bersama saya buat linear. Okay, and then I have m is equals to 1 over 11. My m is tangent x. So the left part is tan x equals to 1 over 11. Okay, and then the right part is tangent x equals to 1. Okay, 1. Dia one by one. Okay, so awak nak saya habiskan soft ke? Awak boleh je, tak ada masalah pun sebenarnya untuk soalan ni. Siapa nak saya sambung? Cuba kan?
Zalda, Wan. Okay, kita ada beberapa orang. Ellie. Okay, balik saya. Jom. Saya sambung lagi 5 minit before saya habiskan. Kita saya buat sebelah je, nanti awak sambung lagi sebelah. Okay, so the first step is L. Okay, so move on to the second step, which is finding the reference angle. Okay, so reference angle is equals to alpha. You put alpha as your subject, okay? Sebab awak belum cari X lagi. Awak baru cari alpha. Alpha refers to reference angle, okay? So reference angle is equals to tan inverse 1 over 11. So just press your calculator. But before that, tengok dulu soalan bagi dalam bentuk apa? So soalan bagi dalam bentuk angle. So dibagi daripada 0 sampai 360 degree. Okay, so bila bagi dalam bentuk angle, make sure, sorry, not in angle form, it's in degree form. Okay, so bila dalam bentuk degree, you need to make sure that your calculator is in the form of degree, not in radian. Okay, so kena pastikan dulu calculator awak. Okay, so bila tekan calculator, shift tan 1 over 11, you will get 5.19. This one. This is what you get. Okay, and then LAR. So next step is R, which is range. So range kita tadi soalan bagi sampai okay, quadrant. Okay, so jom kita lukis quadrant kita. So bila tengok dekat kita punya range, dia start from 0 and it ends with 360 degree. So this is just one rotation sahaja, which is a positive rotation. So kita buat satu rotation je. Okay, and then I also write the angle at each line. So this is 0 degree, 90 degree, 180, 270, 360. Okay, and then saya letak juga, tadi saya terlupa nak tulis, so I put my ASTC, my ASTAC or attributed coffee. So this is AST. See, for me to refer. Okay, so sekarang yang tangent kita positive, this one over here. So we want to find where is the quadrant that our tangent is gonna be positive. So kalau ikutkan all dengan T dekat sini. So quadrant 1 dengan quadrant 3. So saya buat garisan quadrant 1 dekat sini. Okay, and then quadrant 3 sama here. Okay, so saya tandakan dulu saya punya alpha. So kenapa penting untuk saya tandakan alpha? Sebab saya nak tahu theta sebenarnya. Apa yang saya nak cari? So this is my alpha. Salah tu. This is my alpha. Okay, so kita nak cari apa sebenarnya? So we want to find daripada sini sampai sini berapa degree dia. Okay, itu the first one. Okay, and then I want to find also daripada sini sampai sini berapa dia punya degree. So itu adalah soalan, apa yang soalan minta sebenarnya. So let me tandakan. So this is the first one. Okay, and then the second one daripada sini sampai di sana. Let me use another colour lah, buat beza sikit. Sampai, yes. Okay, so for the chocolate one, for the brown one, okay, so my answer is going to be for the brown one, then subject, don't forget to write your subject. Okay, subject kita akan follow dekat sini dan dekat sini, benda yang sama. So saya tulis subject saya sebagai X, Allahu Akbar. So X is equals to, okay, so untuk yang brown tu dekat kuadran pertama, so alpha is gonna be just equals to X. Terus dapat. So X akan jadi sama dengan alpha tadi berapa? 5.19. Apa saya rasa macam pelik je jawapan ni. Okay, and then for the second value is the purple one. Okay, so for the purple one, dia duduk dekat kuadran yang ketiga.
So daripada sini sampai sini. So 180 plus 5.19. Okay, so solvekan saja. So you are going to get 5.19 and then 180 plus 5.19 is 185.19. Okay, settle. Okay, tapi ini baru untuk yang sebelah kiri. Oh, kita buat untuk yang sebelah kanan pula. Okay, so you need to also solve for this one. So yang ini baru settle for this one. So settlekan yang ini pula. So gunakan konsep yang sama sahaja. Benda yang sama. Okay, so itu sahaja. Okay, ke semua orang soalan tak? Saya nak try buat yang sebelah kanan lah. Sebab kelas previously saya dah buat belah kiri. So nanti saya combinekan je. Okay, so saya buat yang belah kanan. So the first step dah settled, linear. Okay, so second step is A. So A over here, it refers to alpha, which is reference angle. Okay, so untuk kita cari alpha ataupun kita panggil sebagai reference angle, so cara dia senang sahaja. So you just need to reverse the tan, inverse A, 1. Okay, so kenapa saya tak ambil negatif? Sebab negatif tu dia it is telling us where the theta lies. Okay, so maksudnya kawasan yang kita nak cari theta tu nanti berada pada kawasan yang tangent negatif, which is dekat kuadran yang pertama dan kuadran kedua. Memberitahu dia duduk dekat kuadran mana. Tapi untuk cari alpha, awak tak perlu masukkan negatif sekali. Awak masukkan yang ini sahaja. Okay, hilangkan the negative, ambil the constant sahaja to find your alpha. Okay, so tan inverse 1, I believe is 45 degree ke? Aha, betul. So I get 45 degree. This one. Okay, so settle second step, which is the alpha, reference angle. Okay, and then next step is R. Oh, kejap, before that. A. Okay, so next step is arrange. So, before awak boleh buat this step, the alpha, you need to make sure what is the range given by the question. Okay, so kenapa kena pastikan? Sebab kadang-kadang soalan bagi kita dalam bentuk radian. Kadang-kadang soalan bagi dalam bentuk degree. Okay, so kalau dalam bentuk degree, semua jalan kerja awak sampai habis mesti dalam degree. That includes from here sampai bawah. Mesti dalam degree. Okay, kalau dia bagi dalam bentuk radian, daripada nak cari alpha sampai habis semua mesti dalam radian. Tak boleh dalam degree dulu, lepas tu tiba-tiba last sekali baru tukar radian. Cannot. Tak boleh macam tu. So hari tu last session kot. Masa saya ajar PDT pun sama. So memang tak boleh lah. So kita kena tengok dulu range soalan bagi tu dalam bentuk apa. So you need to follow that range given. Okay. So sebabkan soalan ni bagi dalam bentuk degree, so tak ada masalah untuk kita terus buat dalam bentuk degree je. Okay, so jom sambung. So next step is range. So range kita, awak salin dulu range asal. Just copy down the original range given by the question. So soalan bagi kita daripada kosong, included, sampai 360 included. Ini soalan bagi. Okay, so you don't have to modify this range sebab dekat sini X, dekat sini pun X juga. Okay, kalau dah contoh, dekat sini adalah 2X, let's say. So you need to change daripada X jadi kepada 2X. Okay, so macam mana nak jadikan dia 2X? So daripada X jadi 2X, darab je dengan 2. So maksudnya belah kiri darab 2, belah kanan pun darab dengan 2. So everything will be multiplied with 2. Lepas tu kalau lah contoh dia pergi pula tambah dengan benda lain. So dia pergi tambah pula dengan contoh 15 degree. Example eh. Okay, so awak kena tambahkan pula dia dengan 15 degree. Sampailah dapat 2x plus 15 degree. Okay, so dah darab dengan 2, tambahkan pula dengan 15 degree dekat both side. Semua side lah. Contoh. Okay, so maksudnya dekat sini, awak kena salin dulu original range awak. Dan awak kena modifykan dekat sini sampai dapat sama dengan yang atas ini bagi.
Okay, sebabkan soalan ni dia X and then yang soalan bagi pun X juga. So you don't have to modify anything. Okay, so saya padam balik. Ini contoh. Okay, so settle. Next step. Q. Q is quadrant. Okay, so next step is quadrant. Right, so kalau ikutkan daripada 0 sampai 360, that is a complete one rotation. So awak hanya perlu lukis satu Cartesian plane sahaja. So saya lukis satu je. Okay, and then I am going to write the respective value of angle. So dia start daripada 0, okay, and then dia adalah positive angle. So dia anti-clockwise direction. So start daripada 0, pergi naik atas 90 degree, and then 180 degree, 270 degree, sampai jumpa balik 360 degree. Okay, so it is important for you to write everything yang ada dekat dalam range awak, dekat awak punya ni. This one. Okay, so contohlah kalau dekat sini, example, kalau dekat sini, dia sampai, so itu adalah one rotation tapi tak lengkap. Okay, so apa yang awak kena buat dekat sini is, buat kat sini. Lengkung kat dia. This one. Okay, so sampai 320 je. Lepas tu kita stop. So what about the rest? So kita buang. Ni padam. This is not the range yang termasuk. Kita buang yang ni. Okay, so barulah boleh continue lukis dekat mana kawasan tangent awak negatif. Okay, so tu contoh. Okay, so saya padam balik. Padam. Oh. Okay. Alright, so let's continue. So kita dah buat kita punya quadrant, kita dah buat kita punya angle. Okay, so saya nak masukkan pula three cofunction. So dekat quadrant pertama, all is positive, second S, third C, lastly C. A S T C. Okay, and then you need to find dekat quadrant mana kita punya tangent tu adalah negative. Which quadrant our tangent is negative? Cepat, respon. Sine dan Dengar suara. cos. Quadrant ke Sine tiga. dengan cos. Okay. Betul. Lambat sikit sampai. Okay. So, dekat sini is where. Okay. So maksudnya awak kena cari kawasan yang selain daripada tan tu positif. Okay. So quadrant kedua dan keempat lah. Okay. So saya tanda dekat sini is my alpha and this one over here is my alpha. Okay. So, kita nak cari apa sebenarnya? Kita bukan nak cari alpha. Kita dah jumpa alpha. So, alpha ni akan bantu kita cari angle sebenar yang kita nak. Okay. So, the thing that we really want to find, the actual value that we want to find is, so daripada sini sampai sini. Ini adalah sebenarnya nilai yang awak nak cari. Itu nilai pertama. Okay. And then nilai kedua, let me use orange. This one. Okay, so daripada sini, pusing sampai sini. Itu sebenarnya nilai yang awak nak cari. Okay, daripada X sampai awak jumpa awak punya angle. Sampai awak jumpa garisan. So daripada sini sampai jumpa garisan. This one. Okay, and then daripada sini sampai jumpa garisan pertama. So itulah sebenarnya value yang kita nak cari. Okay, so jom kita sambung. Sikit lagi guys. Okay, so last part, last step is the answer. A. Okay, so subject kita akan follow this one over here. So dekat sini X, dekat sini pun mesti X juga. You need to start it with X. Okay, kalau dekat sini 2X, this one is gonna be 2X as well. So dia follow je. Dekat sini 2X, dekat sini pun 2X. Kalau dekat sini 2X plus 60 degree, so di sini pun plus 60 degree. Okay, so itu contoh. Okay, so jom kita sambung. So untuk value yang pertama, yang warna pink tadi. Okay, so daripada ni adalah sebenarnya kawasan yang kita nak cari. Okay, so it is located in the second quadrant. So kita nak cari, kita tahu
keseluruhan rotation is 180. Okay, and then I know that yang kat sini adalah alpha. So macam mana nak cari baki yang dekat sini? So senang je, 180 minus with alpha. Okay, so that's why saya tak pernah hafal pun. Saya faham sahaja macam mana. So the first value is 180 minus alpha. Our alpha is 45 degree. This one. Okay, and then the second value, the orange one. So kita nak daripada sini sampai sini. So kalau ikutkan itu dah nak complete satu rotation. Tapi kita buang this one. We don't want this one. Okay, so 360 degree minus dengan alpha. Dapatlah kawasan yang kita nak cari, the one orange tu. So it's 360 degree minus alpha 45 degree. Okay, so our answer is 180 minus 45 is 135. Okay, and then 360 minus 45 is 315 degree. Settle. Inilah jawapan kita untuk yang the second part. Untuk tangent x equals to -1. Okay, so maksud saya tadi, kalaulah awak rasa jawapan awak ni salah ataupun awak tak yakin, you just want to check your answer whether it is correct or not. 135. Okay, so you put and hundred 35 degree over tangent to time. Awak careless, saya pun selalu careless sebenarnya. Awak tak tahu je. Okay, so every time saya dapat jawapan, saya memang tak yakin. So I recheck back my answer, substitute back the values in my original equation to check betul tak jawapan ni. Sama tak dengan sebelah kanan nanti saya dapat. Itu saja. Okay. Ain, okey ke soalan ni awak yang tanya tadi? Okay, Miss. Okay. Alright. Semua okay? Ada soalan tak? Boleh faham tak? Miss. Ya, saya. Fia ke tu? Kenapa? Kenapa Miss? Nak tanya soalan ke? Tak, Miss. Saya cakap okay. Oh, awak cakap okay. Saya dengar Miss je. Okay, no problem. Okay, Miss, sekejap mau tanya So, apa? awak ada kelas ke lepas ni? Boleh tanya-tanya. Siapa tu? Naila. Kalau yang anu tu, Naila. apa ni dia cakap Yang mana range-nya tu? range-nya from negative 180 to 180. Dia punya rotation tu macam mana? Okay. So, kalau contohnya negatif tu kan, itu soalan berapa Kan tak? Soalan nombor berapa? Kejap. Oh, that is question number 14 kan? Ada soalan, example lain. Sekejap Sebentar. Oh, tak ada contoh dekat sini. Okay, tak apa. Saya tunjuk dekat awak. Right, so contoh kalau dia punya range adalah 180 degree. Let me erase this one. Saya tunjukkan contoh yang ni. Bukan. Let me copy ke. Lepas ni,
Tengah lag lah. Dengar tak suara saya? Dengar, Miss. Lagi. Dengar Okay. So, skrin saya tengah froze saya rasa. Dekat awak punya ni. Device. Nampak tak saya tulis apa? Saya tengah scribble. Nampak. Nampak? Alright. So, jom. Saya sambung je. Okay. So, kalau negative relation contoh. Maksudnya saya tukar this one. Dengan this one. Okay. So, dia daripada negative 180 to 180. Example. Okay. So, apa yang saya akan buat is saya akan buat dua rotation. Not two rotation. I will do two Cartesian plate. Sebab, kejap. Awak ada kelas ke lepas ni? Tak jawab lagi soalan saya. Tiada, Miss. Tak ada. Okay. So, saya lebihkan sikit untuk saya explain this negative angle. Boleh tak? Negative rotation. Boleh, Miss. Boleh Okay. So, contoh untuk soalan ni, kita pakai soalan yang sama. It's just that the angle tu termasuk sekali negative rotation. Okay. So, saya akan buat dua Cartesian. Okay. So, set now. This one is the first one. This one is the second one. Okay. So, untuk first rotation, saya buat yang positive rotation dulu. So, dia daripada kosong, pergi naik atas 90 degree. Okay. So, kalau ikutkan, this one, saya pecahkan dia kepada dua bahagian. So, dia daripada kosong sampai 180. Saya tulis bawah. So, daripada kosong sampai 180 degree. And then daripada kosong sampai negatif 180 sahaja. Okay, so the rest yang dekat bawah ni saya padam. Okay, so this is the positive rotation. Okay, and then for negative rotation, dia still akan start dekat sama tempat. Kosong dekat tempat yang sama. Cuma that dia pergi arah yang berbeza sahaja. So dia pergi clockwise rotation. So this one is negative 90 degree. And then this one is negative 180 degree. Dia sampai situ sahaja. Okay, so yang ini, this part is from negative 180 to 0. So the rest yang dekat atas tu saya tak nak, dia tak termasuk dalam range, so saya padam. Okay, so kita hanya tinggal quadrant 1, 2 for positive rotation and quadrant for negative rotation. So AS yang bawah ni adalah TC. Okay, so still using the same concept, awak kena cari kawasan mana yang tangent awak tu adalah negatif. Okay, so this is what we are going to refer. Sama je benda dia. Okay, so kawasan mana tangent kita negatif? So tengok dulu dekat sini. Kawasan mana yang tangent negatif? Kawasan yang sine, exactly. So quadrant yang kedua. So kita buat satu line dekat sini. Okay, and then saya biasakan diri saya tulis alpha dekat sini. Okay, so that is for the positive rotation. What about the negative rotation? Kawasan mana yang tangent kita negatif adalah dekat kuadran keempat. So, saya buat line dekat sini. And then my alpha is dekat sini. This is my alpha. Okay, so saya rasa awak tak ada masalah untuk cari. So, how to find this value is kita nak cari daripada mana pen yang saya tak guna lagi? Purple. So, daripada sini sampai sini. Ini theta yang kita nak cari. Okay. Tapi untuk negative rotation, kita nak cari daripada that we want to find. So, dia arah pun kita panggil sebagai clockwise rotation. So, untuk yang belah kanan ni, saya tukar color biru. Okay, so untuk yang belah kanan yang warna biru ni, macam mana nak cari dia punya theta? Yang ni lagi simple. So theta is equals to, it's not theta, it's x. So x is equals to negative
alpha. So negatif alpha sama dengan negatif 45. Contoh dia. Okay, so untuk yang belah kiri ni, simple je. Yang warna purple tu kan. So yang warna purple tu, awak punya X sama dengan 180 plus, sorry, it's not plus, it's minus alpha. So 180 minus 45 dapatlah 1, 3. Inilah jawapan dia. Okay.